Bersama saya Azlin Arif dalam Rentasan Berita edisi 859 Antara paparan utama Akhirnya siapakah yang akan bela rakyat? PAS tinggalkan muafakat nasional Kluster katak lebih bahaya daripada kluster COVID-19 siapa pegang kestabilan politik di Malaysia. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kini semakin jelas kenapa kerajaan tebu atap ini mahu perisytiharan darurat. Kerajaan telah mewartakan satu ordinan baru menggantung perenggan 4 kurungan B Akta Pendanaan Kerajaan 1983 dan perenggan 2 kurungan 2 kurungan B Akta Bil Perbendaharaan Tempatan 1946 yang berkaitan kuasa Dewan Rakyat berhubung soal kewangan. Maknanya Perdana Menteri, Ketua Menteri atau Menteri Besar dibenarkan meluluskan perbelanjaan tambahan atau menggunakan kumpulan wang disatukan tanpa melalui legislatif sepanjang penguatkuasaan darurat. Cubaan Kerajaan Perikatan Nasional ini yang mahu meluluskan belanjawan tambahan tanpa penelitian oleh Parlimen atas alasan darurat semakin menyerlahkan motif sebenar mereka, kata Ketua Pembangkang Datuk Seri Anwar Ibrahim. Beliau merujuk kepada kenyataan yang di Pertuan Agung Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah bahawa Parlimen boleh bersidang semasa tempoh darurat. Perkenalan yang dipertuan agung Seri Paduka mengenai pengisytiharan proklamasi darurat pada 12 Januari lalu adalah semata-mata sebagai langkah proaktif untuk membendung penularan COVID-19. Namun kata Presiden Keadilan itu apa yang terselah adalah ia digunakan untuk mengugat masyarakat madani menekan kebebasan bersuara dan menjarah kantun negara. Menurut beliau tiada sebarang sebab bagi kerajaan melakukan tindakan tersebut. Belanjawan 2021 telah diluluskan kurang dari 4 bulan dulu yang telah memperuntukkan dana yang cukup bagi menghadapi COVID-19 ujarnya. Beliau berkata sebarang dana tambahan harus diluluskan oleh parlimen dengan majoriti yang jelas. Pengerusi Pakatan Harapan itu percaya pihak pembangkang akan memberi sokongan sekiranya ia munasabah. Saya menentang langkah ini. Saya merasakan ia cukup tidak beretika dan tidak bertanggungjawab. Reputasi negara sangat memprihatinkan saat ini dan ia pasti akan terus menghakis keyakinan pada ekonomi kita kata Anwar. Dalam kenyataannya Anwar berkata parlimen hendaklah bersidang demi mempertahankan demokrasi. Saya sekali lagi menggesa agar parlimen mesti dibuka dan ahli-ahli parlimen wajar dibenarkan menjalankan tanggungjawab mereka bagi mengelak demokrasi negara ini terus diinjak tegasnya. Apakah yang ingin dilakukan oleh kerajaan pimpinan Tan Sri Muhyiddin Yassin bersama menteri kewangannya Datuk Seri Tengku Zafrul Abdul Aziz menimbulkan seribu persoalan. Tanpa perbahasan di Parlimen, keraguan terhadap integriti dan accountability kerajaan tebu atap ini semakin menonjol. Adakah prinsip demokrasi, akauntabiliti awam dan ketelusan masih wujud sekiranya kuasa menentukan segala-galanya yang melibatkan puluhan bilion ringgit wang rakyat terletak dalam tangan seorang individu? Jangan rembat kuasa Parlimen untuk meluluskan belanjawan, perbekalan tambahan. Kembalikan kuasa rakyat buka semula. Parlimen dengan segera tegas bekas Menteri Kewangan Lim Guan Eng dalam satu kenyataan di Facebook. Bantahan kedua-dua pemimpin pembangkang itu amat relevan sebagai pemimpin yang mewakili rakyat untuk bersuara bagi melaksanakan semak dan imbang di Parlimen. Jangan ingat apa yang dilakukan oleh Kerajaan Perikatan Nasional dapat disembunyikan. Mudahnya mentadbir negara hari ini, kalian boleh menggubal apa-apa undang-undang tanpa pergi ke Parlimen. Sindir bekas Timbalan Menteri Undang-Undang Muhammad Hanifah Maidin. Beliau juga mempersoalkan sama ada pihak agamawan yang menyokong kerajaan pengkhianat. Mandat rakyat ini mengerti prinsip accountability. Hampa ni rasa hampa semua kebar ke hanya kerana pakai jubah, kopiah dan serban? Soalnya, tak perlu menjadi pakar ekonomi untuk menjangka bahawa undang-undang baru ini akan menyebabkan pelabur semakin menjauhi Malaysia. Apapun, seluruh kabinet XXXL Muhyiddin harus bertanggungjawab sepenuhnya terhadap undang-undang darurat terbaru ini dan implikasi yang akan berlaku di masa hadapan. Inikah caranya Kerajaan Perikatan Nasional menyelamatkan negara, bangsa dan agama? Akhirnya, perhubungan yang dimetrai dengan linangan air mata itu hancur berkecai. PAS bersama bersatu mempertahankan Perikatan Nasional. Dalam satu kenyataan bersama pada Rabu, kedua-dua parti menolak sebarang bentuk penjajaran baharu untuk menubuhkan kerajaan pasca pilihan raya umum ke-15 terutama melibatkan Pakatan Harapan dan sekutunya. Bersatu dan PAS selaku antara parti pengasas utama Perikatan Nasional akan menubuhkan suatu jawatan kuasa pemesyuaratan di peringkat pusat bagi merangka strategi dan hal tuju parti khusus bagi menghadapi PRU15 termasuk rundingan pengagihan kerusi. Segala keputusan yang dicapai akan dibawa ke mesyuarat majlis tertinggi PN untuk dimuktamadkan secara kolektif dalam kalangan semua parti komponen. Demikian kenyataan bersama yang dikeluarkan oleh Setiausaha Agung Bersatu, Datuk Seri Hamzah Zainuddin dan Setiausaha Agung PAS, Datuk Seri Takiyuddin Hassan. Menurut kenyataan tersebut, Bersatu dan PAS sentiasa komited untuk memperkukuhkan penyatuan ummah dan perpaduan seluruh masyarakat majmuk serta bersedia untuk bekerjasama dengan mana-mana pihak yang mendokong konsep tersebut. Sekaligus menolak sebarang usaha merungkaikan perpaduan yang telah sedia terjalin dan sebarang percubaan mengugat kerajaan Perikatan Nasional yang dibina secara bersama ujar mereka. Kenyataan tersebut diakhiri dengan menyeru semua persatuan Melayu, Islam dan Bumi Putera terutamanya dan rakyat Malaysia yang cintakan negara agar bersatu hati untuk bersama-sama berjuang dalam saf yang sama demi masa depan Malaysia yang lebih gemilang. Mengulas mengenainya, Ahli Majlis Setinggi UMNO Tan Sri Syahir Samad berkata, PAS tidak lagi memperkasakan muafakat nasional yang kini menjadi milik UMNO dan barisan nasional sahaja. Kenyataan terbaru secara bersama Perikatan Nasional dan PAS mempertahankan kerajaan perikatan nasional meletakkan ahli-ahli parlimen Barisan Nasional yang berada dalam kerajaan perikatan nasional dalam kedudukan yang janggal sudah tidak perlu untuk mereka menunggu sehingga parlimen dibubarkan ujarnya dalam satu hantaran di Facebook secara tersirat beliau melihat ahli parlimen AMNO Barisan Nasional yang kini berada dalam kerajaan perikatan nasional wajar keluar dari menyertai gerombolan tersebut Beliau berpendapat ia tentunya bukan satu keputusan yang tergesa-gesa tetapi sudah pun diperhalusi beberapa hari oleh kedua-dua kepimpinan bersatu dan PAS sebelum Perhimpunan Agung AMNO 2020 bermula lagi. Baru sahaja Ahli Jawatan Kuasa PAS Pusat, Datuk Dr. Muhammad Khadudin Amar Razali mencadangkan untuk melakukan satu pengkhianatan demokrasi dengan melukis sempadan menerusi pembahagian tidak sekata, malapmentionment dan gerrymandering berdasarkan kaum dan agama bagi memenangkan parti beliau dalam pilihan raya. Baru sahaja Kerajaan Perikatan Nasional mewartakan satu undang-undang baru yang membenarkan Perdana Menteri, Ketua Menteri atau Menteri Besar meluluskan perbelanjaan tambahan atau menggunakan kumpulan wang disatukan tanpa melalui legislatif sepanjang penguatkuasaan darurat. Tiba-tiba mereka kata sentiasa komited untuk mempengkukuhkan perpaduan seluruh masyarakat majmuk. Kemudian mereka menyuruh rakyat Malaysia yang cintakan negara agar bersatu hati berjuang dalam saf yang sama, kononnya demi masa depan Malaysia yang lebih gemilang. Jika bersatu dan rakan sekongkolnya dalam Perikatan Nasional Ikhlas, cintakan negara, menjaga perpaduan dan berjuang demi masa depan Malaysia agar menjadi lebih gemilang, perkara pertama yang mereka wajar lakukan ialah hentikan darurat dan buka pintu parlimen agar semua wakil rakyat dapat memainkan peranan mereka secara sah dan berkesan. Jika tidak, seruan kalian supaya rakyat bersatu hati, tidak lain tidak bukan, hanyalah kenyataan hipokrit yang menjelekkan. Sejak Malaysia diserang dengan pandemik COVID-19, lebih banyak kluster wujud bersama-sama dengan penyakit berbahaya tersebut. Selain kluster mahkamah, kini wujud kluster katak. Berbeza dengan kluster yang wujud dalam COVID-19 yang boleh ditangani oleh Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Nur Hisham Abdullah, Kluster katak bergerak dengan suntikan ugutan dan tekanan. Mangsa terakhir kluster katak ialah bekas naib presiden Keadilan Datuk Dr Xavier Jaya Kumar. Setiausaha Agung Keadilan, Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail mendakwa wujud usaha tersusun oleh Kerajaan Perikatan Nasional untuk menarik sokongan Ahli Parlimen Pembangkang dengan cara umpan dan ugutan menggunakan Polis Diraja Malaysia, PDRM, Lembaga Hasil Dalam Negeri, LHDN dan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia, SPRM. Dr. Xavier baru-baru ini telah bertemu pimpinan PKR memaklumkan bahawa pihak SPRM menjadikan beliau sasaran siasatan setelah SPRM sebelumnya menahan setiap politik pembantu pribadi dan beberapa kenalan beliau berkait satu kes yang sedang berjalan ujiannya di sinar Harian 13 Mac lalu. Presiden Keadilan Datuk Seri Anwar Ibrahim turut mendakwa masih ada usaha mendapatkan sokongan daripada ahli-ahli Parlimen Keadilan beliau mendedahkan bahawa ada dalam kalangan mereka yang menerima ugutan supaya berbuat demikian. Selain ahli parlimen Sekijang Natra Ismail empat lagi ahli parlimen Keadilan didakwa menerima pelawaan supaya memberikan sokongan kepada kerajaan Perikatan Nasional. Mereka ialah ahli parlimen Padang Serai M Karupaya, ahli parlimen Sungai Siput S Kesavan, ahli parlimen Putatan Awang Husaini dan ahli parlimen Miri Dr Michael Teo Yuliong. Walaupun setelah cuba untuk membeli tiga atau empat ahli Parlimen parti kami, mereka masih lagi tidak mempunyai majoriti. Dakwa Anwar seperti dipetik utusan online. Karupaya dan Michael Teo mengesahkan bahawa mereka telah diajak untuk melompat parti dan mendukung Perikatan Nasional. M Karupaya berkata beliau bimbang akan menjadi sasaran perangkap untuk memaksanya mengalih sokongan. Sekarang macam-macam boleh berlaku. Saya takut esok orang letak satu beg duit dalam kereta saya. Lepas tu ada orang datang tangkap saya, mana tahu. Kemudian mereka ugut saya, hal ini boleh berlaku sebab sekarang ada orang nak ahli parlimen sokong Perikatan Nasional, macam-macam mereka boleh buat ujarnya. Sementara itu, Naib Presiden Keadilan Sabah dan Sarawak, Dr. Michael Teo mendedahkan sejak beberapa bulan yang lalu, beliau diajak beberapa kali untuk melompat parti dan mengkhianati Presidennya. Saya telah ditawarkan pelbagai tawaran oleh pihak tertentu yang berusaha meruntuhkan proses demokrasi di negara kita melalui kerajaan pintu belakang. Walau bagaimanapun, pendirian saya tetap kuat dan berprinsip dan saya tidak bersedia untuk dijual beli oleh mana-mana pihak tegasnya dalam satu kenyataan. Jangan tanya apa pendirian parti yang mengaku memperjuangkan Islam tentang wakil rakyat yang terbabit dengan kluster kata ini. Tindakan mereka hanya haram jika melompat keluar daripada sahaja. Kluster kata ini menyerang ketika pelbagai pihak mendesak agar Sumidin Yassin segera menasihatkan Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah untuk mengadakan sidang parlimen. Ini kerana baginda sendiri bertitah bahawa sidang itu boleh diadakan walaupun darurat masih berkuat kuasa. Kluster katak lebih berbahaya berbanding kluster COVID-19. Ketika penyakit dari kluster dalam COVID-19 boleh dirawat, penyakit kluster katak membunuh moral wakil rakyat dan nadi demokrasi yang menjadi amalan hidup yang harmoni dalam negara berbilang kaum. Cara menanganinya hanya satu halang daripada ia menyerang dengan meminda undang-undang anti lompat. Senario politik Malaysia jauh daripada stabil. Malah ia caca merba di mana setiap hari pemimpin politik menghantar mesej kacau bilau yang menyebabkan pelabur lari. Walaupun ini dinafikan oleh Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri, MITI Datuk Seri Azmin Ali, data-data menunjukkan sebaliknya. Benar seluruh dunia termasuk wilayah Asia Tenggara terkesan dengan pandemik COVID-19. Namun pemimpin negara harus mengakui bahawa mereka tidak boleh terus menerus menyalahkan COVID-19 sebagai punca kelayuan sektor ekonomi di negara ini. Malaysia ternyata gagal untuk membaca senario yang mengekang pembangunan ekonomi di luar kotak COVID-19 justru tidak hairan apabila Fitch Ratings pada Disember 2020 menurunkan penarafan kewangan untuk Malaysia dari A- kepada BBB+. Ini secara tidak langsung akan menyebabkan lonjakan terhadap hutang negara. Azmin semasa ucapan di Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri MITI pada 10 Mac 2021 lalu berkata beliau akan menjayakan visi menjadikan Malaysia sebagai destinasi pelaburan terpilih dan negara perdagangan paling berdaya saing. Dalam kegetiran ekonomi global pada tahun 2020, Malaysia tetap menjadi destinasi pelabur yang terpilih, ujarnya. Beliau mensasarkan untuk menarik pelaburan yang berkualiti tinggi dari segi teknologi dan keperluan tenaga kerja. Pelaburan berkualiti tinggi ini adalah sejajar dengan aspirasi kerajaan untuk menjadi a high income nation, ekonomi yang berdaya saing dan mengurangkan kebergantungan kepada keperluan tenaga kerja asing, tegasnya. Namun hakikatnya pada Januari lalu persidangan perdagangan dan pembangunan PBB UNTAD melaporkan pelaburan langsung asing FDI ke Malaysia merosot 68% pada tahun 2020 iaitu kadar terburuk di Asia Tenggara. Bank Dunia pula mengunjurkan ekonomi Malaysia berkembang 6.0% tahun ini, lebih rendah berbanding unjuran awal 6.7% yang dilaporkannya Disember lalu. Malaysia kalah dengan Vietnam yang berkembang sebanyak 6.6% kata institusi kewangan antarabangsa. Itu bukan kata-kata pembangkang tetapi Bank Dunia dalam kemaskini laporan ekonomi Asia Timur dan Pasifik bagi April 2021 bertajuk Uneven Recovery yang dikeluarkan baru-baru ini. Syarikat terpilih mana yang diharapkan oleh Azmin apabila syarikat multinasional MNC ternama seperti Tesla, Amazon dan Apple tidak membuat pelaburan di Malaysia tetapi pergi ke negara jiran. Lebih malang lagi, syarikat tempatan Top Glove dituduh oleh Amerika Syarikat mengamalkan penggunaan tenaga buruh paksa. Nak kata apa, kerajaan menggalakkan penggantungan kepada buruh murah di sebalik rakyat tempatan yang menganggur Nampaknya harap rakyat bahawa ekonomi Malaysia akan pulih dalam tahun ini seperti tidak akan kesampaian. Sebaliknya kita dikejutkan pula dengan undang-undang baharu yang membenarkan kerajaan merembat wang dari perbendaharaan negara tanpa kelulusan parlimen. Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin tentu menyedari bahawa negara ini memerlukan kestabilan politik tetapi beliau sendiri kelulus bagaimana hendak mencapai kestabilan politik itu akibat perbuatannya merampas kuasa di saat COVID-19 mula menyerang negara pada hujung Februari lalu. Lebih-lebih lagi, menteri-menteri yang dilantik langsung tidak menunjukkan kredibiliti untuk membawa perubahan kepada negara. Kata Muhyiddin, kononnya beliau tidak berpolitik. Tetapi tindakannya sendiri yang bercakaran dengan UMNO itu bukankah berpolitik? Bagi pemimpin politik Sarawak dan Sabah yang masih bergayut kepada Muhyiddin, kononnya mencari kestabilan politik buka mata dan hati kalian. Kestabilan politik negara ini tidak berada di tangan Muhyiddin. Jangan ingat rakyat tak tahu kerana rakyat sentiasa memerhati. Teruskan bersama kami di Jom Channel dan layar reporter jomchannel.net untuk mendapatkan berita politik tanah air. Saya Azlin Arif, terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera.